Kementerian Pertahanan memeterai 43 kontrak berkaitan industri pertahanan bernilai RM10.1 bilion. Menurut menterinya Datuk Seri Muhammad Hassan, dokumen ditandatangan melibatkan perolehan dan kerjasama dengan pelbagai pihak. Sebanyak 20 surat dokumen kontrak, 21 surat setuju terima dan 2 surat niat. Surat niat, letter of intent, yang mana semuanya bernilai RM10.128 bilion. Ada sepatutnya banyak lagi lah, tetapi kita menilai semula kontrak-kontrak tersebut untuk kita membuat penilaian. Beliau berharap perolehan aset diterima mengikut masa ditetapkan. Datuk Seri Muhammad berkata demikian selepas menyaksikan majlis perjanjian berkenaan di MIEC sempena 523. Kementerian Pertahanan diwakili Ketua Setiausahanya Datuk Seri Muiz Abdul Aziz. Turut dimeterai memorandum persefahaman MOU Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM dengan syarikat korporat untuk penyelidikan bersama dan pertukaran teknologi serta inovasi.